看影片之前提醒大家，热点网站有更多内容。虽然巫统已经宣布会在今年内举行全国大选，不过同属执政联盟的一党跟土团党呢，却坚持反对今年大选的这件事，甚至要求国盟部长在内阁会议上强调他们的立场。土团党主席穆尤丁今天发文告认为，那政府应该更专注来临可能发生的水灾，同时加速国家经济复苏，尤其我国现在正在面对通货膨胀和令吉贬值。那他也要求国盟的所有部长必须要在内阁会议里头反对在今年之内举行大选。他强调首相必须获得内阁成员的同意才能够解散国会。那到底解散国会谁说了算呢？是内阁还是首相啊？其实宪法律师梁信友昨天接受八点最热报访问时，直接援引了联邦宪法第40之1条文表示，那宪法中清楚阐明，在预准解散国会的这件事上，元首必须根据内阁的劝告行事，而首相呢，也必须跟内阁达成共识之后才能够觐见元首。不过首相沙比里今天被媒体追问的时候就强调，建议元首解散国会啊，是首相的权利，其他政党不能发表任何意见，甚至不可以插手影响他的决定。他也强调，这项传统呢，从以前就是这样，从来没有改变过。Belum ini pun tak pernah dibincang secara terbuka macam ini tentang tarikh pembubaran parlimen dan sebagainya. Dulu Perdana Menteri umumnya bubarlah parlimen. Mana ada parti-parti politik lain beri pandangan dan campur tangan dari segi pembubaran. Dulu tak pernah. PM dia rasa wajar untuk bubar, dia bubar.国阵要解散国会就解散。首相伊兹麦沙比里今天出席活动后向媒体强调，不管其他政党发表什么言论，都不能改变国阵要解散国会的决定。那针对外界传闻指他周四觐见元首是为了解散国会，沙比里并没有正面回应。Di pandang agung lebih kepada cabinet paper. Biasanya sebelum cabinet itu kita akan beritahu saya akan sembahkan di pandang agung apa perkara yang bincang dalam cabinet.而当被问到解散国会的确切日期时，沙比里则是继续大卖关子，坚持不肯透露半点风声，最后只留下一句：“大家还是等等吧。” Ada yang kata bubar sebelum petang, ada yang kata bubar selepas petang hari Senin, ada yang kata bulan depan, ada yang kata tahun depan, macam-macam. Jadi kita tunggulah yang penting.